sudah makan? Sudah. Ah, tadi ada bawa makan sikit, minum sikit. Kalau nak kasih makan sikit, okay. Sikit boleh makan. Mama, saya nak makan air. Okay. Last time also like that. Yeah, lah, auntie. Ah, children like that. Lah. Alim, jom balik. Time for dinner. Jom balik. Auntie, come over to my house, have a dinner tonight. Because my wife cook rendang enough for everyone. Okay.